Terima kasih telah menonton channel ini. Sebelum kita teruskan isu-isu yang hangat daripada channel ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe dan tekan lonceng untuk mendapatkan isu-isu terkini daripada channel ini pada setiap hari. Sila juga untuk meninggalkan komen Anda. Setiap daripada komen Anda amatlah dihargai. Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, 5,725 kes baru, kes terkumpul lebih 200,000. Berita sepenuhnya, sebanyak 5,725 kes baru COVID-19 dilaporkan hari ini, menjadikan kes terkumpul mencecah angka lebih 200,000. Jumlah kes di Selangor direkodkan sebanyak 3,126, naik hampir sekali ganda berbanding semalam. Kematian baru adalah 16 orang, jumlah kumulatif kematian 733, manakala yang menerima bantuan pernafasan 115. Sekian isu hangat petang ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.